Itu dia AJK Surau, bosku Syafiq datang. Hari ini kita nak ngecat surau alami. Kawan-kawan, kita masuk dalam surau alami. Itu dia alatan-alatan ngecat telah tersedia. Keadaan surau sebelum kita cat. Untuk briefing warisan satu macam mana kita nak cat ni. Okey. Kau barang apa ni? Sedek. Barang je dah. Kita tak ramai tau. Kita tak ramai. Sama ada kita nak fokus kat dalam semata-mata ataupun depan dengan dalam. Luar boleh. Luar boleh. Luar, saya suggest kan. Kita bila kita dah okey dah ni kan.